Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama-sama saya, Yoyo Ain Laina Baharudin dalam Berita Ringkas RTM. Ahli politik dan pemimpin yang tidak terpilih dalam pentadbiran kerajaan perlu berlapang dada dan meneruskan agenda negara. Fellow Penyelidik Kanan Institusi Kajian Etnik UKM Profesor Madya Dr. Kartini Abu Talib berkata, pendirian itu penting kerana negara berdepan banyak isu lain yang lebih kritikal dan melibatkan kepentingan rakyat. Pendirian ahli politik yang sentiasa berubah boleh mendedahkan masa hadapan dan hala tuju negara kepada risiko. Beliau ditemui selepas menjadi tetamu dalam program Alpha 102 Extra di Nasional FM. Yang terus tidak berpuas hati, they have to move on. It has to be a stop. Kerana negara, demi kepentingan negara, kita berhadapan dengan more pressing issue. Isu yang lebih besar. Iaitu persoalan inflasi, persoalan pengangguran, persoalan COVID-19. Perkara ini yang perlu negara atasi. Dan untuk membolehkan negara mengatasinya, dia memerlukan kerajaan. Kalau tidak ada kerajaan, maka banyak perkara yang terbengkalai. Dalam pada itu, Tan Sri Muhyiddin Yassin yang memulakan tugas secara rasmi sebagai Perdana Menteri ke-8 hari ini mempunyai cabaran besar untuk ditangani segera. Beliau bukan sahaja perlu meyakinkan rakyat untuk menyokong kepimpinannya tetapi menautkan kembali perpecahan dalam parti yang diterajuinya. Demikian pandangan Presiden Kongres Persatuan Akademik Malaysia MAAC, Profesor Dato' Dr. Muhammad Idrus Muhammad Masri. Menurutnya, setiap rakyat harus menghormati peranan Perdana Menteri sebagai pemudah cara pembangunan serta perpaduan dengan mengutamakan semangat patriotisme dan cintakan keamanan melebihi kepentingan peribadi. Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata perbicaraan mahkamah yang membabitkan dirinya hanya ditangguhkan untuk hari ini sahaja dan sama sekali tidak digugurkan. Ia akan disambung semula seperti biasa esok. Tegasnya lagi, beliau mahu membersihkan namanya di mahkamah tanpa pengguguran kes dan mahu mahkamah menentukan keputusannya. Beliau menghadapi perbicaraan membabitkan 47 tuduhan berkaitan dana Yayasan Akal Budi di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Elakkan menerima tawaran pekerjaan daripada agensi yang tidak berdaftar. Pegawai polis bahagian D3 Atip Som, Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, DSP Norizam Ibrahim berkata, majoriti mangsa pemerdagangan manusia ditipu menerusi tawaran pekerjaan. Tegas beliau, jenayah rentas sempadan itu kini menjadi isu global yang perlu diambil berat oleh masyarakat. Pelbagai usaha telah dilakukan oleh pihak Polis Diraja Malaysia, PDRM, bersama agensi penguatkuasaan peringkat antarabangsa dalam usaha memerangi jenayah pemerdagangan manusia. Sehingga tahun lalu, hampir 1,500 kes telah dikenal pasti. Kita kena pasti mendapat surat tawaran pekerjaan yang rasmi. Kita pastikan adakah wujud surat tawaran betul. Yang kedua, kita kena pahami kontrak pekerjaan yang ditawarkan kepada kita. Yang ketiga, kita kena pastikan tawaran gaji setimpan dengan skop kerja yang ditawarkan. Kita kena pastikan syarikat atau agensi yang menawarkan pekerjaan itu adalah satu agensi yang berdaftar. DSP Norizam ditemui selepas menjadi tetamu program Alpha 102 di Nasional FM di Angkasa Puri. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia Zon Maritim Kuala Perlis terus mempertingkat rondaan dan pemantauan di sempadan dan perairan negara. Ia bagi mencegah kegiatan penyeludupan, pencerobohan dan jenayah maritim di perairan negara. Terbaru, 84 unit bubu naga bernilai RM6,720 dirampas dalam operasi petang semalam. Menurut pengarah Zon Maritim Kuala Perlis, Komander Maritim Nurul Azmi Zakariah, kesemua bubu berkenaan dipasang di perairan Kuala Perlis pada 8 lokasi berbeza. Kejayaan rampasan berkenaan merupakan kali ketiga sepanjang tahun ini. UDA Holdings Berhad mengesahkan bahawa seorang ahli lembaga pengarahnya disahkan positif COVID-19 selepas menjalani ujian pengesanan baru-baru ini. Dalam satu kenyataan hari ini, UDA memaklumkan individu terbabit kini dikarantin di sebuah hospital kerajaan selepas pengesahan kes jangkitan berkenaan. Pada masa sama, pengurusan UDA komited mengambil tindakan sewajarnya bagi mengatasi penularan kes itu khususnya dalam kalangan warga kerja UDA. Sekian berita yang disunting oleh Norizan Omar dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum, sayangi Malaysiaku.